Lay ya, lay ya, lay ya, lay ya. Weh, orang pokok ni, lari belah ni, lari belah ni. Lay, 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 lay. Haram, cik. Yeah. Yeah. Eh, drag tak gelap pun. Kecil lah. Drag tak gelap pun. Kecil tu, kena pok lah. Oh, alright, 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 belah, belah. Beli, nanti beli yang tu. Dia sengaja api beli tu. Haa, tu. Cari pokok tu. Oh, keluar, keluar. Keluar tak? Keluar, ni. Keluar, keluar. Haa, tu, tu. Ini ngapi kebal tu. Bubik kebal apa? Ayan. Haram. Masak tu dia. Habang kau bawa dia ni. Hantu ayak. Buang, buang, buang. Buang. Drag kau menjerit. Drag keluar tu. Keluar agak lah. Ketak agak lah. Eh, tengok. Ui, bosok. Bosok. Mari tengok. Hei, hak aku eh. Hak ni hak hari tu eh. Hak aku ya. Grek. Jangan lama mati. Ya. Tahu tak? Tu mulut bekas, bekas mulut dok dah. Tu. Makan noh. Bekas mulut dok dah. Makan lagi yo noh. Makan. Ada mulut sikit. Ada hak tu lama bekas hak kemarin aku. Oh, cakok. Alhamdulillah. Eh, lain dia. Lain dia. Bukan, bukan. Tu, bukan koyak mulut tu. Oh. Tu.